Bang, loan saya dah lulus. Saya nak bayar down payment boleh? Eh, belum. Walaupun loan dah lulus, kereta belum dapat, kita tak boleh collect down payment. Bila kereta dapat, dah masuk sistem, dah dapat nombor chassis, dah ready untuk satu customer tu, baru kita boleh collect down payment. Sebelum dapat kereta, sebelum dapat allocation, dapat chassis, kita tak boleh collect down payment. Salah kalau ikut HP Act. Cuma boleh bayar duit booking sahaja. Dan duit booking tu pun tak boleh lebih 1% daripada harga kereta. Katalah kalau harga kereta tu RM100,000, kita boleh collect tak lebih RM1,000 saja untuk duit booking. Bila boleh bayar down payment? Bayar down payment bila kereta dah masuk dalam sistem untuk satu-satu customer tu lah. Dah dapat nombor chassis, kita panggil allocation. Dah confirm tu baru kita akan call untuk bayar down payment dan selepas tu kita proses untuk register. Okey, itu saja. Assalamualaikum.